Bik ayah saya tutup. Dua. Saya tiap hari ya, kurang manis. Huh? Saya dah order ni. Mak order lah ayam. Eh, tunggu. Ayam. Oh, sudu tak ambil? Di Sarawak nang kucing satu ya. Kita menarik kan lontong dia. Tengok kuah kacang ni. Dah terambil. Boleh share, boleh share. Boleh share dengan Ayun. Ha, apa betul? Ha. Betul lah akak tu, anu, habiskan ke anu, masak merah tu tak boleh rata. Esok, esok ada ya? Cik, esok ada. Esok ada. Acik ikut. Terima kasih.